Assalamualaikum guys. Selamat pagi. Hari ni kita ada di kolam selayan 3A. Aku dah lama tak mancing kat sini. Apa khabar lah ikan kat sini ya? Aku harap-harap skill semua masih ada lah. Harap-harap lah. Tak dah lama tak mancing sini ni. Spot pun lah yang berubah-ubah kan. So nak tahu ada hasil tak hasil. Tunggu je lah nanti tengok apa kat dalam. Moga ada hasil lah. Alright, jumpa dalam. Jauh ha. Dah tu. Okay guys. Kita masuk. Tengok apa hasil hari ni. Lama gila tak masuk sini. Jangan marah kau saya bangau ah. Azul. Jangan marah saya bangau ah. Dah lama tak ada mari. Ha? Sudah masuk lagi. Thank you.
Run. Udang buang pala. Bapak ikut dah? Bapak ikut dah? Ha? Makan bang eh? Alah dia lepas. Aduh, lambat. Mantap.
makan. Wih, terputus. Bukan kaleng-kaleng dia bagi aku ni. Ada pasu depan tu. Aduh. Makan betul. Makan betul. Makan betul. Ada kebun tu bagi. Makan betul. Ha. Oh. Makan betul. Run.
mantap. Lepas tali, lepas tali. Korang sini, bang. Sini, jangan ke sini. Ya, ya, ya. Oh, alhamdulillah, terima kasih bang. Udang macam biasa. Terima kasih. Ah, balik lah cik. Letih lah. Ni, jangan mengamuk.